Okay, the life. jemput masuk, meh, masuk. Jemput masuk. Apa-apa saja nombor pendaftaran kereta ke, nombor plate kereta pun boleh bagi kepada saya. Selepas tu, kita mulakanlah kita punya outdoor performance tu kepada saya. Tolong impresskan saya. Okay? Alright, kita mula. Projek saya nak buat robot car yang boleh buat kerja macam ni. Tapi saya nak dia boleh ambil makanan dan bayar dekat abang pandang. Ini tekankan perjalanan sosial untuk elakkan COVID-19. Apa yang kau buat ni? Okeylah, saya rasa cukup-cukup. Kat-kat-kat cukup sampai situ saja. Okey, next. Assalamualaikum. Nama saya Puas. Hari ini saya akan menentangkan projek saya iaitu Kota Ajaib. Nama kegemarannya adalah Wedding Station. Jadi kotak ajaib ni boleh mengesan siang dan malam. Apa yang awak buat ni bang? Aduh bang. Boleh dah tu, boleh sikit lagi. Tapi perlukan banyak lagi latihan. Okey? Kita cuba lagi. Akan datang. Jumpa buat di My Digital Main Program Virtual pada 5 hingga 11 Oktober. Jemput datang beramai-ramai. Sebab ini orang kata one in a lifetime. Dia adalah cara virtual. Dan tak pernah ada sebelum ini. So datang beramai-ramai, ada banyak yang ada di situ. Dan terutamanya kalau nak tengok who the next, who's the next Malaysia Microbit Idol, datanglah. Okay? Datanglah dan tengoklah persembahan mereka. Apa awak rasa memang semuanya akan membuat persembahan yang terbaik untuk apa buat dan juga kepada diri sekalian. Stay tune, jumpa lagi dan jumpa di sana. Bye bye. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada juri-juri profesional, peserta-peserta finalist Malaysia Microbit Idol dan para penonton sekalian. Yang berusaha, Encik Muhammad Farid bin Zain Abidin, Ketua Pegawai Eksekutif Elvira Sistem Sdn Bhd, yang dihormati Profesor Madya Dr. Ainuddin Wahid bin Abdul Wahab dan teknologis Dr. Zaini binti Goni sebagai juri profesional program pada hari ini. Tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput Encik Izzuan Hadi ataupun lebih dikenali sebagai Abang Wan untuk memberikan sepatah dua kata. Ya, terima kasih kepada moderator kita Cik Azura. Selamat datang kepada juri-juri profesional kita. Kejap lagi Abang Wan akan perkenalkan juri-juri profesional kita ni yang bukan orang kata bukan kaleng-kaleng ya, Abang Wan jemput ni memang Abang Wan dah pilih khas untuk adik-adik semua dan para penonton nak berharap akan terhiburlah dengan hari ni orang kata Malaysia Microbit Idol. So setelah 5 series kita berwebinar, inilah hari yang ditunggu-tunggu ya, orang kata top finalist Abang Wan, orang kata Abang Wan and team dan ada juri-juri lain juga yang telah memilih 10 projek ataupun persembahan yang terbaik yang kita bawa secara live. Finalist ni kita bawa secara live pada hari ini sempena My Digital Maker Fair. So ini adalah orang kata hari yang second last sebelum My Digital Maker Fair kita ni habis. So hari ini adalah untuk kategori sekolah rendah dan pada esoknya adalah kategori sekolah menengah, kita pecah pada dua. So apa-apa pun Abang Wan ucapkan terima kasih kerana bersama dengan kami. Dan Abang Wan cuma nak maklumkan sebab ini adalah kali pertama tau kita buat Malaysia Microbit Idol ni, orang kata secara virtual dan dia live. Oi, memang bukan senang lah orang kata nak buat orang kata konsep macam ni dan siapa yang masuk ke final ni pun Abang Razwan rasa adalah antara orang kata yang terbaik, antara yang terbaik. Wan, you are the best of the best of the best, sir. Wah, macam tu ayat orang putihnya. Okay, tanpa boleh mengahkan masa, Abang Wan nak memperkenalkan juri kita yang pertama adalah juri kita yang pertama sekejap, Abang Wan pun dah lupa nama dia. Encik Muhammad Farid. Ha, Encik Muhammad Farid dah sebenarnya adalah partner Abang. Dia adalah CEO Elvira Sistem Sdn Bhd. Terima kasih Encik Farid kerana join kita punya orang kata punya live ni dan sudi menjadi juri. Dan yang keduanya adalah Profesor Madya. Sama-sama. Yang kedua ni Profesor Madya ni. Ini the best punya ni. Abang Wan bagi tahu. Mempunyai pengalaman yang sangat luas di dalam orang kata competition-competition di Malaysia ni. Memang terkenal dia ni sebenarnya. Tapi dia seorang yang merendah diri. Abang Wan perkenalkan Profesor Madya Dr. Ainuddin Wahid. Prof, apa khabar Prof? Baik, Alhamdulillah. Terima kasihlah sudi datang hari ni.
Tengok, tengok, tengok prof nampak muka senyum ya kan. Jadi adik-adik jangan takut eh. Kita jangan stres-stres, kita relax je eh. Okey. Abang Wan tahu tu semua tengah nervous tu. Abang Wan pun nervous. Okey, tak apa kita yang terakhir ni. Ini Abang Wan bawa daripada Terengganu, orang kata negeri di mana penyu bertelur, eh? Abang Wan kenalkan TS Dr. Rosjani Bentigoni. Okey. Dr. Rosjani bukan apa tau. Abang Wan nak Abang Wan respect dengan Dr. Rosjani ni. Dia bukan apa sebab dia Dr. Rosjani ni merupakan seorang penulis buku microbit bahasa Melayu yang pertama di Malaysia. Pertama tau. Tak ada orang lain pernah buat buku ni. Tapi Dr. Rosjani lah orang penulisnya. Dr. Rosjani boleh tunjuk sikit Dr. Rosjani. Buku tu sekali Dr. Rosjani. Ah, nampak? Buku tu nampak. Jadi adik-adik dapat tengok penulisnya hari ni. Apa khabar Dr. Rosjani hari ni? Alhamdulillah baik. Terima kasih kerana menjemput. Oh, alhamdulillah. So macam mana? Okey, sebelum tu lah. Sebelum mau kata apa nak buat promo-promo sikit kan. Sementara dah ada buku tu. Kat mana kita nak dapatkan buku tu eh? Buku tu menarik tu sebenarnya untuk yang baru belajar introduction to microbit ni. Okey, sebelum tu terima kasih juga Elvira, apa tu Abang Wan dan Cik Mamat Farid. Abang Wan lah kan, nama glamour kan. Sebab kita punya projek buku ni terhasil atas usaha kita bersamalah pada 2017. Kita sama-sama turun memperkenalkan microbit ni. Pada masa tu kita sebut microbit, orang tak tahu apa itu microbit. So itu adalah permulaan buku ini, kerjasama secara tidak rasmi Elvira dengan saya lah. So buku ni boleh didapati secara terus daripada saya ataupun boleh juga kontak Abang Wan and team ataupun boleh juga kontak DBP Niaga untuk mendapatkan buku ini. Berharga RM30. Ah, itu terbaik. Bukan apa, Abang Wan dah tengok buku tu tahu sebenarnya. Jadi kepada siapa yang baru nak berkenalan, orang kata baru nak beramah mesra dengan microbit ni, itu adalah buku yang sesuai sekali. Eh, nak tak tahu microbit tu apa? Mungkin dah ramai dah tahu sekali, tapi ramai lagi yang masih orang kata tertanya-tanya apakah itu microbit. So dapatkanlah buku tu eh, buku perkenalan kepada microbit yang ditulis oleh TS Dr. Rosjani kita ni. Memang terbaik untuk pemula, memang terbaik. Ambil lah, orang kata ambil lah peluang ni eh. Eh, mana tahu nanti dapat sign dia tau, signature kan. Oi, signature penulis tu buku bukan senang kan. Okay, sebenarnya Abang Wan berceloteh ni bukan apa ya. Abang Wan sebenarnya nak, orang kata nak meredakan kestresan, kedepuan tu, jantung tu, susah nak menyebut tu kan, rasa jantung ni bergegar ni tau. Bukan senang sebab ini secara live depan juri pula. Lepas tu nanti juri pula nak tanya soalan pula. Abang harap juri-juri berkasih sayang lah ya dalam bertanya soalan. Eh? Abang harap macam tu. Eh? Supaya jangan ada yang menangis di bucu katil ke apa. Eh? Okay, peace, eh? Peace. Okay, kita jaga betul. Kita tenang-tenang, relax-relax. Eh? Abang tahu semuanya mempunyai pengalaman yang luas dalam competition ni. So, tanpa melengahkan masa, Abang Wan akan serahkan kepada moderator kita untuk Cik Azura untuk memanggil peserta kita yang pertama. So Abang Wan rasa, Abang harap peserta pertama kita ni akan memberikan satu benchmark yang tinggi lah eh, untuk kepada peserta-peserta lain. Okey, Abang Wan serahkan kepada moderator kita, Cik Azura. Silakan. Okey. Terima kasih Abang Wan atas ucapan yang penuh makna sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, sebentar lagi kita akan memulakan pembentangan projek oleh peserta-peserta finalis kita. Sebelum pembentangan bermula, izinkan saya memperingati semula kepada para peserta bahawa masa pembentangan adalah selama 5 minit. Manakala 2 minit seterusnya adalah sesi Q&A bersama juri. 3 minit seterusnya adalah masa untuk berehat sebelum pembentangan peserta lain. Loceng akan dibunyikan menandakan 5 minit waktu pembentangan telah berakhir. Tanpa membuang masa lagi, saya menjemput peserta pertama untuk meneruskan pembentangan. Dipersilakan adik Zahazan Rafiq bin Dokefli. Assalamualaikum, selamat datang. Selamat datang. Saya dari Ismama ingin mengatakan tentang konsep mikrobisan yang bernama Smartness. Terus.
Minta maaf, tak dengar lah peserta Zahazan. Boleh tak di ini sebab saya tak dengar Zahazan. Zahazan tak dengar Zahazan. Boleh ulang lagi sekali tak? Ulang pada pada awal. Daripada awal. Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini saya ingin mengatakan tentang projek mikrobit saya, Smart Dustbin. First sekali, imbas tengah ada pada saya. Dan masukkan sampah. Sampah akan didetek. Apabila sampah penuh, tanda X akan keluar. Itu menandakan sampah itu telah penuh. Penggunaan ialah kita sedikit ini tak boleh sentuh. Jadi kita perlu sken tangan saja. Dengar tak? Tak dengar. Adik Zahazan, tak dengar lah Adik Zahazan. Adik Zahazan cakap tu. Boleh pakai earphone kan? Boleh tak? Ada tak earphone apa-apa benda yang boleh? Kalau live itulah benda-benda yang orang kata berlaku ada sedikit masalah teknikal lah eh. Sebab mungkin apa tak berapa nak dengar lah tadi eh. Adik Zahazan eh. Apa-apa pun dah tak tahu. Macam mana pun dapat juri-juri kita ni. Adakah kita patut bagi masa sedikit untuk peserta kita pertama ni? Ke macam mana? Kita ada video dia tak? Kita ada video dia. Ada tak video dia? Ada tak video dia? Kalau kata ada masalah tu kita boleh posting dengan video boleh tak? Sebab nak bagi live ni dia tak berapa ni lah. Adik Zahazan? Untuk yang ada isu je lah. Itu bukan apa. Abang-abang bukan nak kata apa lah. Itulah antara benda yang orang kata eh. Bila kita buat berada di sekolah. Orang kata virtual ni memang kadang-kadang ada benda yang kita tak sangka lah eh. Kadang-kadang ada line internet yang kurang baik apa benda. Tapi tak apa. Kita ni orang kata apa, masih lagi memberi peluang kepada adik-adik. Kalau tak bagi peluang sampai bila kita nak ni kan? Tak semestinya nak kena ada sekolah yang mempunyai internet yang berjuluan tinggi je yang boleh masuk competition. So kita lagi bagi peluang lagi kepada semua orang pun boleh lagi eh. Walaupun internet dia agak slow. Ya, Zahazan ada apa-apa lagi boleh yang ni ditunjukkan lagi Zahazan? Ke Zahazan dah terkeluar terus? kalau tidak abang-abang kena menyanyi ni lah. Mana ada adik Zahazan? Ada tak? Ha adik Zahazan? Ada. Nak buat lagi sekali ke? Lagi sekali ke tak apa? Okey, silakan. Lagi sekali kalau boleh silakan ada video nak tunjuk ke apa ke? Video. Kena ada earphone kot ni.
Okay. Okay, abang-abang rasa minta maaf lah adik Zazan ya, sebab suara dia tak berapa, bukan tak berapa, memang tak dengar eh. Tapi tak apa, kita boleh bayangkan bagaimana orang yang orang kata apa, orang kurang upaya melihat TV. Jadi kita dapat memahami perasaan orang macam mana mereka melihat ya. Jadi nampak abang-abang cover line kan, nampak kan? Okay. Jadi sekarang ni abang-abang buka kepada para juri. Dah ada apa-apa lagi tak adik Zazan untuk dipersembahkan lagi? Ada tak apa-apa lagi? Tak apa, jangan stres-stres. Ada apa-apa lagi tak yang nak dipersembahkan lagi? Nak ditunjukkan? Ada. Tak ada dah? Okey. Sekarang ni abang-abang buka kepada para juri untuk bertanyakan soalan. Tak apa, nanti kepada mungkin yang ada masalah teknikal ni, tak apa, kita akan tambahkan satu lagi sebab kita akan berikan link kepada para juri ya, untuk para juri menonton dia punya apa video yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar, oleh pelajar-pelajar peserta ni sebab mungkin ada masalah teknikal kan, sesuatu lain. Okey, ada apa-apa soalan daripada pihak juri kita, dipersilakan. Okey, adik Zazan, saya Farid dari Elvira Systems ya. Nak tanya satu je, semasa membuat projek tu apakah cabaran dia yang paling susah untuk diselesaikan? Nak angkat apa tu, penutup tong sampah. Dapat ke soalan saya? Nak mengangkat penutup tong sampah. Cerita sikit lagi sikit. Mengangkat sebab tak cukup berat ke, tak cukup kuat ke, macam mana tu? Sebab tak cukup kuat nak angkat. Sebab tak cukup kuat. Okey. Solusi macam mana tu yang terbaiknya? Tukar apa tu? Tukar penutup yang lebih ringan. Bagus. Okey, itu saja daripada saya. Good job, orang kata. Good job. Okey, adik Zazan, handsome petang-petang hari secara online ni. Okey, adik pakai sensor apa ya untuk kita bila adik letak tangan lepas tu dia terbuka? Sensor apa tu pakai? IR sensor. Wow, pandai sebut IR sensor. Dajar berapa adik Zazan? 6. Okey, dajar 6 pandai 6. Sebut IR sensor. Boleh masuk universiti terus. InsyaAllah. Hey, adik Zazan, saya Ainuddin. Mungkin dalam video tadi ada tapi mungkin saya tak dengar. Cuma boleh adik Zazan kongsikan apa idea dia, macam mana adik Zazan boleh apa nama ni, idea untuk buat apa nama ni ciptaan ni. Okay. Semasa PKP ni kan COVID, kita tak boleh pegang untuk membuka tong sampah. Jadi hanya scan tangan je. Okay, bagus. Justification yang sangat bagus untuk musim-musim sekarang ni. Okay, itu saja untuk saya. Terima kasih banyak-banyak dan tahniah adik Zazan. Okey, abang-abang rasa itu saja untuk peserta pertama kita. Terima kasih adik Zahazan, memang sangat baik eh, projek yang sangat baik. Abang-abang rasa memang orang kata kenalah dengan orang kata waktu-waktu PKP ni. Maknanya kalau kita kolom putihnya bahasa dia mungkin orang kata untouchable punya dustbin lah kan, sebenarnya kan. Tetap touch dustbin tu kan orang kata kan. Itu memang terbaik lah. Kalau sekarang ni mungkin akan datang boleh ditambah baikkan lagi projek tu. Mungkin mana tu kita boleh komersialkan ke? Kan satu hari nanti? Kan? Okey, terima kasih adik Zazan. Terima kasih banyak-banyak. Okey, bagus. Good job. Okey, moderator, boleh kita pergi kepada kita punya peserta kita yang kedua. Okey.
ada Zahazan kita tadi. Terima kasih juga kepada para juri dan atas komen yang membina kita tadi. Seterusnya kita akan menjemput peserta yang kedua kita, iaitu adik Rafiq Adha. Dia guna live yang sama. Kita bagi masa untuk peserta kedua kita bersedia, eh. Tak apa, tak apa. Take your time. Tarik nafas. Eh? Okay. Saya tahu tu semua tengah nervous kat sana. Aux input motor. Okey, dah sedia ke adik bukan Zahazan kan? Adik apa dah buat adik? Adik Muhammad Rafiq Adha. Dah bersedia ke? Dah sedia belum? Dah bersedia? Jangan takut, jangan takut. Kita kena biasa-biasa kan ini. Okey, relax. Okey. Abang Wan aja. Macam mana kita nak relaxkan dia? Tarik nafas. Tarik, lepas pelan-pelan. Tarik, lepas pelan-pelan. Okey, dah ready. Dah ready eh? Okey. Alright, boleh. Kita mulakan. Satu, dua dan tiga. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Mama Rafiq adalah bin Mama Fuad. Ini membentangkan projek saya, iaitu kaunter tandas. Norma baharu. Kenapa? Tujuan saya. Tujuan saya ialah untuk memudahkan murid masuk ke tandas. Masalahnya ialah di tandas penggunaan kad kaunter tandas tidak efisien. Jadi tak ada resolusi. Jadi saya mencipta kaunter tandas norma baharu ini secara digital. Untuk menggunakan kaunter tandas norma baharu ini ialah satu, tekan butang masuk untuk masuk ke tandas. Dua, tekan butang keluar selepas keluar daripada tandas. Ketiga, hanya empat orang dibenarkan dalam satu masa. Empat, jika penggera berbunyi bermaksud telah melebihi bilangan yang dibenarkan. Dan akhir sekali, jaga jarak dan sentiasa basuh tangan. Sekian, terima kasih. Wow, memang idea tu memang menarik lah, kan? Apa-apa tak pernah tengok lagi mana-mana toilet yang orang limitkan masuk toilet, eh. Walaupun dekat orang kata dekat stesen-stesen minyak ke, dekat orang kata apa, dekat mall ke, eh. Memang idea tu memang satu idea yang bawa rasa macam hebat lah. Hebat. Dah jam berapa ni? Rafi? Dah cepat.
That's serious, Pat. 10 tahun. Eh? Oi. Susah ni Abang Wan nak cari makan ni. Lepas ni umur 10 tahun pun dah boleh buat projek macam ni. Okay, tak apa. Abang Wan pincin. Abang Wan pincin. Okay. Bagus sangat. Memang sangat hebat lah. Orang kata projek yang dihasilkan tu adalah nampak simple tapi kegunaan dia tu memang wow. Memang wow lah. Abang Wan boleh cakap wow lah eh. Okay. Untuk para juri, jika Abang Wan buka, jika ada sebarang soalan kepada adik Muhammad Rafiq kita ni. Eh? Dipersilakan. Okay, Adik Rafiq, saya Farid, Elvira System. Okay, nak tanya satu, kalau apa tadi berlaku tadi bila masuk kita tekan yang butang sebelah kiri, dia akan menambahkan bilangan ya, betul ya? Bila keluar, kita tekan sebelah kanan, dia akan tunjuk. Tekan. Okay, tadi kan. Okay. Okay, betul. Okay. Kalau, apa tadi nak tanya tadi? Dan kalau sampai ke empat tadi, apa dia akan berbunyi semula ya? Dia kan kalau empat, ha, maknanya tak boleh tekan lagi, tak boleh tambah lagi ya. Sampai empat saja. Betul ya? Betul. Kalau ada, ya, okey. Betul. Okey. Dan cuba tadi sekali, demo lagi sekali tadi. Bila sampai empat, kalau cuba tekan lagi sekali, akan keluar bunyi siren ya. Kalau tekan lagi sekali sebelah kiri. Okay, wah. Okay, memang lari orang tu macam tu. Okay. Saya tu cuma nak pastikan tu tadi. Saja, tak apa. Okay, terima kasih. Okay, adik, apa tadi? Adik Rafiq. Adik Rafiq dah buktikan darjah 4 pun dah boleh buat coding. Ni sesuai dengan apa tu tagline Microbit, everyone can code. Betul Abang Wan? Betul. Okay, so saya nak tanya adik ada pakai sensor luar tak? Pengesan untuk nak tekan ke semua yang ada dekat Microbit? Okay, good. Tahniah, itu saja. Hanya tambah speaker. Good job adik Rafiq. Terima kasih. Okay, terima kasih Adik Rafiq atas persembahan. Satu idea yang sangat menarik kan. Puan-puan mesti akan jadi pengguna yang stay lah untuk produk ni saya rasa. Saya nak tanya Adik Rafiq lah ni sikit pasal Adik Rafiq rasa kan produk ni dekat mana lagi ataupun penyelesaian ni yang Adik Rafiq fikirkan ni counter ni selain daripada tandas musim-musim PKP ni di mana lagi kita boleh guna rasa? Mall, shopping mall eh. Okay, terima kasih Adik Rafiq. Tanya, satu idea yang baik dan satu persembahan yang baik. Terima kasih. Wah, tengok tu para juri kita semua kata Adik Rafiq punya idea ni. Dia sebenarnya kan, apa orang tengok, dia sebenarnya kadang-kadang kita tak perlu kata platform yang mahal ke, nak guna accessories yang mahal ke, ataupun nak guna sensor yang mahal ke. Even dengan orang kata apa, dengan orang kata perkakasan yang mungkin agak limited yang ada kat situ, cuma ada sambungan buzzer saja, tapi idea tu yang mahal sebenarnya. Itu yang kita kata nak jadi innovators ke inventors ke, idea is all about idea. Dan idea yang adik Rafiq tunjukkan ni memang orang kata bagi Abang Wan lah untuk darjah 4 umur 10 tahun memang superb. Memang awesome lah orang kata. Memang the best. Lepas ni masuk kita punya pertandingan peringkat antarabangsa pula. Do your bit eh. Jangan lupa eh. Kita harumkan nama Malaysia pula selepas ni. Alright. Okay. Alright. Good job. Memang best again. Okay. Daripada sekolah mana tadi eh? Lupa nak tanya sekolah lah. SK Semangat. Semangat kat mana tu? Kota Tinggi. Johor. Kat bandar ke kat mana tu? Sekolah kat mana? Dekat-dekat dengan bandar ke?
Kampung. Wow. Itu yang bawah nak dengar. Siapa kata kita berada di kampung kita tak boleh buat benda yang yang terbaik, yang kata projek yang baik, betul kan? Wah, abang Wan dah excited dah ni. Memang wuih, dah tak lama ni. Lepas ni kita dah ramai dong kata pelapis-pelapis yang akan menjadi jurutera-jurutera hebat satu hari nanti ni. Ini baru yang kedua ni. Okey, terima kasih adik Rafiq. Okey. Kita jumpa lagi insya-Allah ya. Alright, okey. Okey, kepada moderator. Untuk kita pergi kepada peserta ketiga. Okey. Hebat persembahan adik Rafiq Adha kita sebentar tadi. Terima kasih juga kepada juri-juri atas komen dan juga soalan-soalan yang membina sebentar tadi. Seterusnya kita akan rehat selama 1 minit dan kita akan teruskan dengan peserta seterusnya, iaitu Muhammad Irsyad Ismail Abdullah. Kita bagi peluang juri-juri rehat sekejap lah kot. Seminit je moderator bagi kat kita. Wah, tak sempat buat air. Nak ambil air tu. Tak sempat buat air tu. Bagilah sikit. Okey, nanti bagilah lebih lama sikit. Tak boleh ke moderator? Kerja. Okey. Tapi kan, memang dahsyat lah untuk yang ni. Nampak siapa idea surau, tu lah. Berapa orang boleh masuk kat surau kan? Pasang kat surau ke pun. Sebab dia tak pakai sensor lain pun. I mean dia pakai apa yang ada sahaja tapi tak terfikir pun. Kita mesti nak fikir pakai apa, nak pakai sensor tu sensor kan. Macam wow, impress lah. Impress kan. Dengan dua orang ni. Kalau tak kat mall macam Dr. Ainuddin cakap tu bagus. Jadi orang takut nak masuk malu. Agak-agak lari terus. Memang tak masuk lah mall tu. Bunyi kuat, bunyi kuat. Tak ada kalau apa Wan nak guna nak masuk tanah memang tak jadi lah. Terbesi. Memang tak jadi. Memang saya keluar akan masuk ke dalam tu. Yelah, kau masuk dah rasa bersalah tau, bunyi tit. Oh, memang hebat lah, memang best lah. Tu, oh, memang idea lah, idea diorang ni memang not bad lah. Tu yang budak-budak ni, pelajar ni kalau kita bagi dia peluang, kan, dengan satu platform yang kena untuk diorang ni, wah, dia boleh buat benda yang hebat lah. Dia tak sabar tengok peserta ketiga, keempat, kelima ni. Dah seminit dah ke moderator? Okay. Seterusnya kita akan mempersilakan peserta yang ketiga kita, iaitu adik Muhammad Irsyad Is bin Asdullah. Dipersilakan. Okey. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Irsyad Is bin Asdullah dari Sekolah Kebangsaan Sungai Udang Melaka. Saya akan mempersembahkan satu projek inovasi saya. Awan larat corak sulaman, indah terlihat, cantik sempurna. Peti surat keedahnya kuman, alternatif sihat mengekang bencana. Alat ini mempunyai 3 fungsi utama. Pertama, peti surat. Kedua, sanitasi surat yang diterima. Ketiga, lojen rumah. Sekarang saya akan menerangkan, saya akan memberitahu mana modul yang digunakan dalam penghasilan peti surat nyakuman ini. Pertama, saya menggunakan 2 mikrobit, iaitu mikrobit A dan mikrobit B. Mikrobit B untuk menerima signal radio daripada mikrobit A. Kedua-dua mikrobit ini dipasangkan pada Yahboom expansion board. Kebaikan expansion board ini selain memudahkan sambungan pada modul-modul pada mikrobit, ia juga mempunyai bateri sebagai punca kuasa. Kedua, bilik. Ketiga, ultrasound sensor SCSR04. Keempat, push button. Kelima, knee spray. Spray ini telah diubah suai dan disambungkan pada relay yang berfungsi sebagai switch spray. Sekarang saya akan menerangkan bagaimana alat ini berfungsi. Pertama, posnya akan memasukkan surat ke dalam peti surat.
Fish presentation akan dihidupkan oleh Lily. Saya akan memasukkan surat ke dalam tisu ini. Setelah 5 saat, surat dimasukkan ke dalam peti surat. Peti surat, spray sanitizer akan dihidupkan oleh Lily. Setelah 5 saat, proses sanitasi tamat. Mikrobik A akan mengatas dan ke mikrobik B. Supaya tuan rumah tahu ada surat dimasukkan ke dalam peti surat. Selain itu, peti surat ini juga berfungsi sebagai peti rumah. Apabila tetamu menekan wajah rumah, mikrobik A akan menghantar signal ke mikrobik B. Mikrobik B akan memaparkan simbol pada LED dan mengeluarkan bunyi. Saya harap dengan terciptanya peti surat nakuman ini dapat memastikan surat-surat yang dihantar bebas daripada COVID-19. Bunyi retakah gegar segara, ombak menderu tepias menitik, virus melanda mengundang petaka, inovasi dicipta mencegah pandemik. Sekian, terima kasih. Wow, yang terbaiklah adik Isyad. Siap berpantun eh? Okey, abang mau pantun, abang cuba pantun ni. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang? 2-3 boleh ku cari. Mana nak sama dengan projek adik Isyad ku sorang. abang try. Okey. Oh, baguslah projek ni. Abang memang suka jugalah projek ni. Alamak, dia makin mengkompuskan abang ni. Tapi sekarang ni Abang Wan tengok macam gaya dia macam dia menggunakan radio punya between microbit ke microbit eh. Abang Wan nampak eh benda tu eh. Betul ke? Eh, oh adik Isyad okey. Abang Wan tak nak berlengah masa lah sebab Abang Wan rasa macam para juri macam tidak sabar untuk berpantun untuk memberikan komen. Eh, Abang Wan harap juri pun kena balaslah pantun tu eh. Okey, dipersilakan para juri kita. Okay. Assalamualaikum ni Isyad, saya Farid. Minta maaf lah, saya pantun memang tak boleh lah. Memang fail lah. Pantun dua kerat pun tak boleh buat. Soalan saya adalah semasa membuat projek tu apakah cabaran paling susah lah untuk diselesaikan? Tak apa. Okay, adik Isyad, tahniah atas mula-mula atas persembahan yang menarik, boleh berpantun dengan Abang Wan. Saya pun macam Cik Farid juga, pantun tak termasuk dalam kepakaran. So tak boleh nak balas pantun tu. Okay, soalan saya satu je. Macam mana proses adik Isyad untuk menghasilkan idea ni? Sebab macam Abang Wan cakap sebelum ni, nak buat projek tu boleh dibuat. Tapi yang paling susah sebenarnya idea. Macam mana adik Isyad macam tiba-tiba terfikir nak buat macam ni lah. Sebab kami juri-juri pun tak terfikir nak mensanitizingkan apa namanya surat. Kita ambil, kita buat sendiri je manual dan siap. So macam mana proses tu adik? Kita tak tahu surat yang kita dapat tu lebih daripada virus atau tidak. Jika kita ambil surat yang ada virus, kita akan
terkena wabak itu. Sekali-sekali. Kita tidak tahu surat yang diterima itu bebas daripada virus corona ataupun tidak. Oleh itu, dengan adanya surat yang kuman ini, surat itu dapat disanitasi dan kita bebas daripada virus COVID-19. Okay, terima kasih Hadi Irsyad. Satu persembahan yang menarik. Sebab Abang Buam dah jual pantun, saya belilah. Kan? Abang Rizwan suka berlari, produk beginilah yang kami cari. Okey, boleh lah. Boleh Abang eh? Okey. Adik Rizwan, rasa-rasanya lah soalan macam susah sikit sebenarnya, tapi tak apalah. Saya tanya Adik Rizwan je. Berapa agaknya harganya kalau Rizwan nak jual produk ni? Mana tahu? Kalau dapat jual, kita boleh jadikan adik Isyad jutawan muda ke? Agak-agaknya. 100. 100, eh? Okey. Terima kasih adik Isyad. Itu saya soalan saya. Terima kasih banyak-banyak. Kembalikan kepada okay, Abang. Terima kasih kepada para juri yang telah memberikan komen. Tapi yang tak tahu tu pantun lukrat tu yang menarik juga pantun lukrat eh. Daripada Prof. Adia kita ya. Eh? Okey, sebelum tu nak tanyalah Adik Isyad ni umur dah berapa ni? Dah kena, umur 12 tahun eh. Oh, sebab idea tu agak menarik lah sebenarnya, sebab kita selama ni, bukan nak kata apa lah kan. Katakanlah ada orang postman ke datang kat rumah kita, balik, woi ada orang kat rumah tak? Ada macam tu lah. Tapi mungkin dengan ada yang alat ni, dia boleh alertkan tuan rumah eh. Tuan rumah yang mana kita ada orang kata pesurat dalam PO box kita. Itu yang abang-abang suka tau. Sebab selama ni kadang-kadang abang-abang ni orang yang malas tau nak keluar pada kereta, nak pergi ke orang kata tengok, orang kata ada surat tak ada surat tau. Tapi dengan idea ni sebenarnya dia memudahkan kita. Maknanya kalau abang-abang tengok ada satu indikator, maknanya oh ada surat. Sebenarnya abang-abang dah boleh pergi kepada peti surat untuk ambil surat. Even ada, walaupun dekat universiti pun kita ada banyak pigeon hole lah dia panggil eh. Doktor, betul ke? Kan? So tak adalah tiap-tiap hari doktor nak pergi tengokkan dekat pigeon hole tu. Jadi dia cuma daripada tu, oh dia tengok, ah dah ada surat rupanya. So mereka akan dapat pergi kepada pigeon hole masing-masing untuk ambil surat tu. Bagus Adik Isyad, abang-abang sukalah dengan idea ni eh. Makin mencabar ni. Tapi dan bukan senang eh. Bukan nak kata lah. Bukan abang-abang nak kata eh. Bukan senang untuk kita berada di depan para juri ni eh. Sebab kalau ikutkan masa time kita viva di universiti je, kita di depan lecturer kita ni. Tapi ini dah orang kata peringkat sekolah rendah pun dah boleh eh. Itu antara benda yang abang-abang kata good job lah sangat-sangat Adik Isyad eh. Abang-abang harap supaya lepas ni Adik Isyad boleh teruskan lagi di sekolah menengah ke apa. Lepas tu kau boleh masuklah ke dalam bidang teknikal eh. Dia teknikal jadi jurutera ke, jadi apa ke. Sebab rasanya potensi tu besar eh. Untuk diteruskan selepas ini. Okey, terima kasih Adik Isyad eh. Baru pulih, kita jumpa lagi akan datang. Okey, dah boleh tengok kucing berlari tu eh. Okey, moderator, kita pergi kepada orang kata kita punya peserta yang kemudian. Terima kasih banyak Adik Isyad. Terima kasih. Good job. Menarik je persembahan Adik Irsyad kita tadi dengan pantun dia. Juri-juri pun terikut sama membalas-balas pantun. Baiklah, seterusnya kita akan berehat selama 3 minit sebelum kita bergerak kepada peserta yang seterusnya, iaitu Adik Ahmad Razin Rizkin bin Ahmad Riaz Fahmi. Tiga minit ni kita nak buat apa ni? Kita borak-borak lah dulu. Ke ada yang nak pergi ke toilet ke, nak buat air ke dulu? Para juri? Abawan boleh tahu sekolah mana yang masuk final ni sebenarnya, daripada negeri mana? Oh, dia ada, abawan pun tak berapa ni sangat. Ambil orang kata apa, nak tahu detail tu sangat. Tapi yang abawan tahu dia ada daripada Johor, ada daripada Melaka, daripada mana ni. Sebenarnya dia ada banyak yang hantar penyertaan ni, banyak. Even untuk kes sekolah menengah, MRSM pun ada yang hantar. Tapi setelah kita tengok video-video tu semua, adalah yang kriteria-kriteria kita tengok. And then yang ni lah 10 yang terpilih. Terengganu abawan tak sure lah. Dr. Rosali, abawan nanti abawan tengok kejap. Nak check juga ni kota Terengganu ada ke tidak kan. Rasa kena ada Terengganu ni kan. Sebab dia antara negeri yang pertama web microbit jejak kaki tu.
Baik, Kopi. Jejak kaki yang pertama kali adalah betul. Di luar KL ni. Pertama kali Microbit tu ada di luar Lembah Kelang ni adalah di Terengganu. Kalau ikut sejarah Microbit tu. Kalau kat Malaysia ni first kali Abang Wan bawa daripada UK tahun tu. Nak cerita sejarah Microbit dah. Tahun 2016 masa time tu Abang Wan pergi ke UK. Kami adalah partner dengan ARM. ARM ni yang kata 2016. Time tu ARM ni adalah salah satu kata co-founder untuk program ni lah, untuk Microbit ni. Masa time tu baru keluar daripada oven lagi. So orang kata partner Abang Wan di sana di UK, dia kata ada orang tengah ada satu program Microbit. Orang kata dia dah bagi 1 juta orang kata pelajar di UK lah. Microbit ni dia bagi cuma je, BBC bagi cuma. And then dia kata why don't you bawa benda ni ke Malaysia. So Abang Wan pun dengan cakap bahasa orang tu, why not? Abang Wan cakap macam tu lah. Why not? Atau Abang Wan bawa ke Malaysia. Pada masa tu Abang Wan memang banyak lah mencuba, orang kata mencuba memperkenalkan Microbit tu. Maksudnya orang tak kenal siapa Microbit. Tapi surprisingly Dr. Rozlihani ni lah je nak jumpa Abang Wan masa tu di luar kot Lembah Kelang. Doktor masa time tu masa tu dia kata okay, why don't kita buat mesyuarat, kita meeting sekejap, lepas tu Abang kita tengok apa kita boleh buat. Dan bukan nak kata selain daripada Selangor pun, walaupun orang kata yang masuk ke sekolah kepada pelajar ni, yang bawa masuk ke sekolah kepada pelajar ni adalah Dr. Rozlihani sebenarnya. Saya dan tim lah. Dr. Zaini and team dia. Dan sekarang kena ni bayar lebih tu. Tu kena bayar lebih dia. Itu dengan Dr. Zaini ni nak kena gini lah Dr. Zaini. Bukan. Sebab masa tu kita punya concern kan. Sebab mungkin Abang Wan dengan orang belah apa Pantai Barat dia tak ada isu lah. Tapi kita Pantai Timur itu satu macam rezeki lah. Rezeki turun dari langit macam tu. Sebab macam mana kita nak approach budak-budak belah, apa pelajar-pelajar belah Pantai Timur untuk minat coding. Itu yang kita rasa macam ini adalah satu benda yang kita tak boleh lepas. Kita terus grab dan kita terus bawa ke sekolah. Dan in fact, saya rasa ni Elvira pun tahu ni kita punya projek bersama ni, kita bawa Microbit untuk programming kepada pelajar-pelajar OKU untuk 4 buah sekolah. Surprisingly autism, serious autism lah, macam-macam dia punya. Bila masuk je belajar Microbit ni, concentration dia, kalau cikgu dia kata kalau dalam kelas biasa masuk dalam kelas tidur, bila Microbit ni je dia macam tak boleh kawan dia kacau, dia nak tumbuk sebab dia seronok. So itu adalah satu benda bagi kita yang macam wow, programming di kalangan OKU macam tak percaya tapi kita dah buat kan. Abang Wan 4 sekolah kita dah masuk untuk coding betul, bagi OKU. Itu yang memang terbaik ni tau. Pan, ada kerja kosong tak? Saya pun nak juga. Terengganu. Tu dah, Abang Wan memang rasa seronok sangat sebab ada kita partner kami kan. Orang kata Dr. Rozlihani daripada Tati UC memang antara orang kata yang penggerak lah Microbit ni, terutama di Pantai Timur ni. Memang Dr. Rozlihani ni orang kata dia, kalau Dr. Rozlihani ada satu ni tau, dia kalau dapat mikrofon, ya Allah ya Tuhan tu. Menyesal moderator bagi. Nasib baik tu tak bagi dia jadi moderator tu. Kau kita peserta tak boleh bercakap. Jauhkan mikrofon dari saya. Cara lebih 3 minit. Dah lebih 3 minit. Okey, tengok, you see? Kita dah lebih 3 minit. Okey, moderator kita dah okey ke untuk peserta yang seterusnya? Saya minta maaf, saya tersalah nama tadi. Sepatutnya lepas ni peserta yang keempat ialah Akil Amirul Arif Yakim. Okey, terima kasih. Assalamualaikum and a very good afternoon. My name is Akil Amirul Arash bin Yakim from SK Jalan Datuk Palembang, Bukit Baru, Melaka. Today, I'm going to present my invention using Microbit and titled Check Your Temperature. Today, we live in the world of new norm due to the pandemic of COVID-19. One of the new norm that we have to adapt is to get our temperature checked every time we enter any facilities or buildings such as schools, offices, restaurants and banks as one of the measures to stop the transmission of COVID-19. However, lately we have seen that people have taken this new norm very lightly with minimal level of enforcement.
This invention will help people to self-regulate their temperature to ensure that we can stop this pandemic and live our life again without fear. These are the components that I use to make my invention. First is piezo buzzer. Next is battery holder with on and off switch. Then I also have crocodile clips with wire, black and red, and the most important components, microbead. So this is how I assemble my other components. First, I will connect the battery to the microbead. Next, I will take the crocodile clips and attach it to the microbead. The red crocodile clips is attached to the zero point, while black crocodile clips is attached to the ground point. At the other end, I will connect the red and black crocodile clips to the piezo buzzer according to colors. So this is how I code. First, I chose for forever template, and I set temperature as variable and temperature in degrees Celsius as input. The temperature will be displayed on the microbead. If the temperature reaches 37 degrees Celsius and above, the buzzer will beep repeatedly for 10 times using high beat tone every 100 milliseconds, and the cross icon will be displayed. If the temperature falls below 37 degrees Celsius, the icon smiley will be displayed repeatedly for 3 times every 500 milliseconds. Now, let's see how it works. Celsius, I can smell it. Now I will try on hotter temperature. I hope this check your temperature will help facilitate the adaptation of the new norm in our everyday life. Stay safe, everyone. Thank you. Oh, wow. Abang Wan, tak cakap apa tadi. Sekarang ni, nampaknya kalau semua orang pakai tu, memang semua orang akan berlari-lari kalau siapa yang ada pangkar dekat air. Betul kan? Betul kan? Wow. Simple eh, tapi idea tu okey. Memang okey. Abang Wan buka kepada juri-juri, para juri untuk bertanyakan soalan. Sebab Abang Wan macam excited pula. Nak macam kata kalau nak tipu isteri, saya demam. Eh, tipu isteri pula. Ni nak bagi tahu cikgu-cikgu cerita datang sekolah nampak ni. Tin. Okey, dispersakan para juri. Okey, Adik Akil eh. My name is Farid, Elvira Systems. No questions, just that very good and very smooth presentation lah. And very clear and very nice lah. Eh? Good job. Saya suka. Okay, Adik Akil. At first, I expected to see a normal check temperature whereby we go to every shops and we have to put our forehead dekat the sensor. But I don't expect to see the self-regulate temperature, which I don't even imagine of inventing this kind of product. Very good job. Before that, Adik Akin, how old are you? 12 years old. Oh, 12 years old. Okay. Again, my question would be around how do you come out with this idea? As I said before, this is not to think about for me, this kind of idea. So how do you come in mind with this kind of invention? The idea first, before the implementation. Sometimes at restaurants, there is a place for me, for us to scan my signature and temperature checker. But some restaurants did not provide people to
to monitor the temperature checker. So this invention will help people to be disciplined about their temperature because they self-regulate. So people yeah. Okay, good job. Thank you. Okay, thank you, Dr. Emerald. Very good presentation, very good idea, very good innovation. May I ask? I'm not sure whether you, I think you are aware of it. If not, then Abam will help, I think. How much is it cost for you to come up with this solution? Can you share with me? Total cost? Around 100 ringgit. 100 ringgit. Okay. Because the microbit costs 100 ringgit, so it's like 100 plus. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Akhil. Well done and good luck. Thank you. Thank you. I see. Abang tak jual 100 microbit. Abang kena bagi diskaun ni. Abang kena bagi diskaun ni. Supaya kos tu lebih rendah. Okey. Sebenarnya Abang Wan suka tau benda yang projek yang adik Akhil buat ni bukan apa tau. So that means sebab Abang Wan kadang-kadang risau bila kadang-kadang pergi mall ke pergi kedai. Sometimes ada kedai ni dia tak pakai contactless lagi tau. Dia masih lagi nak pegang macam pistol tu kan. Tu kita tak tahu siapalah yang pegang pistol tu semua. Why don't kalau kita bawa benda, alat kita sendiri yang kesan suhu badan kita sendiri. So bila nak masuk tu, you see? I punya okay tau. You know tak payah you nak sentuh benda-benda yang kita tak tahu tangan siapa yang pegang kan. Kadang-kadang mungkin tangan tu sendiri yang benda tu sendiri yang tukar tembak temperature tu dia sebenarnya ada mungkin dah ada virus ke apa kat situ, kita tak tahu kan. So idea tu memang amat bernas, amat bagus. Abang apa sebenarnya tak terfikir benda tu nak letak kan, nak pakai topi pergi ke mana-mana kan. Menarik juga lah sebenarnya. Kalau sebenarnya kita boleh juga buat alat pengesan demam lah kalau tak ada COVID pun nanti eh. Kalau andai kata mak nak suruh pergi klinik, pergi hospital, pergi sekolah. Mak, you see, I demam lah, Mak. Abang gurau. Jangan ponting sekolah, tak baik. Okay, terima kasih Adik Akhil. Umur 12 tahun depan sekolah mana tadi Adik Akhil? SK Jalan Datuk Palembang. Kat mana tu Datuk Palembang ni? Bukit Baru, Melaka. Wah, orang Melaka. Memang hebat orang Melaka ni. Tengok semua, jangan main-main. Orang Melaka boleh buat sesuatu yang terbaik tau. Okay, good job Adik Akhil. Terima kasih banyak-banyak. Alright. Okay. Moderator, mungkin kita boleh pergi ke seluruh macam mana ni? Cik Azura kita. Kita nak semua boleh teruskan ke? Teruskan. Boleh. Boleh. Okay. Baiklah, kita akan meneruskan. Teruskan. Yang seterusnya, iaitu Adik Ahmad Razin Rizkin bin Ahmad Riaz Fahmi. Dipersilakan. Wow. Panjang nama adik ni. Hai. Adik Rizkin. Wah, panjang nama adik. Ya Allah, Ahmad Razin Rizkin eh. Nama pendek apa tu? Rizkin. Ha? Rizkin. Apa dia? Rizkin. Wah, cakap kuat sikit tau. Kena rontarkan suara tu kena kuat. Abang Wan saja nak test ni. Bagi kuat sikit lagi boleh. Nama siapa? Rizkin. Itu dia. Lontaran suara tu eh. Kena kasih kuat. Okey, kita mulakan Adik Rizkin. 3, 2, 1. Mulakan. Assalamualaikum and good day everyone. My name is Ahmad Razin Rizkin bin Ahmad Riaz Fahmi. I am a year 6 student of SK Jalan Datuk Palembang. Today, I am going to share with all of you my creation using microbit components. It is called Smart PDP, that stands for Smart Physical Distancing Payment. Due to COVID-19, everyone was very careful not to be exposed to any situation involving physical contact with other people. My parents are busy, and usually my siblings and I have to order outside food, like from Grab, Foodpanda, and local sellers. I do not have access to online payments, especially when my parents are not at home.
That gives me the idea to invent Smart PDP, where it will help me to eliminate any physical contact with the riders. At the same time, I was bored at home, and when I introduced to the microbits, I tried to do a project that can give me the opportunity to explore more on robotics. I am really too excited to explore the Wi-Fi camera. I will now show you the components to use to build the machine. This is my smart PDP. I use the recycled vacuum bot base as the body. I use dry cells to energize the microbits that functions as the brain of the robot. This is the 3V sonar sensor that can detect movement. This is the Wi-Fi camera board and battery holder for the on-off switch button. These are the two servo motors used to move the Wi-Fi camera. Inside the vacuum, I use an unused toy control car which can be controlled by this controller. This is the money holder. Now I am going to test it. Just wave my hand at the sensor. It will collect my movement and the holder will open or close. This is my DIY controller. I use this to put the car controller alongside my smartphone. I need to install an app called Yabun Robot to control the microbit camera using its Wi-Fi. I am now going to explain on the coding. I have two folders. The folders are the sensor and microbit camera platform. First, the sensor. The word forever means when it is activated, the microbits only follow the command below. The red box is set for distance for this command. Pink trick PO sends sound wave where else echo receives the echo of the sound. There is 1 second interval for the sensor to activate. The sensor is connected to a servo which is the default angle of 80 degrees. I have set the command to so that if the sensor senses an object which is less than 3 cm to it, the servo will rotate from 80 degrees to 0 degrees. It is set to 0.5 seconds before receiving another command. If the command is successfully executed, the icon LED will be displayed. This is the microbit camera platform. The first set of command is just to start the servo motor. The second set of command consists of two separate functions. The first function is limit value. It controls the movement of the two servo motors that can move the Wi-Fi camera. Function limit value sets one servo motor to rotate 170 degrees to left and right, and another servo motor to rotate 10 degrees up or down. The next function is serial receive. It helps to translate the movement command between the handphone and the microbit. I will explain to you how Mr. PDP works by showing you a video. Now let us see Mr. PDP in action. I ordered food from Foodpanda. I will use the car controller to move the robot to where I want it to be. The rider will only need to wave his hand at the sonic sensors at the robot. The money holder will automatically open and the rider will take the money from it. At the same time, I will have my smartphone to monitor the progress and record the transaction as security purposes. There will be no contact between me and the rider with the help of smart PDP. Alhamdulillah, it took me. Thank you, everyone.
Rizkin. Wow. Apa Wan dah, Apa Wan tak tahu nak cakap apa tadi sebenarnya sebab dia punya level tu. Rizkin dah jam berapa ni Rizkin? Dah jam 6? Dah jam 6 eh? Wuih, cakap, wuih ni kena tanya orang kata Profesor Badia kita dengan Dr. Zaini ni. Apa Wan tak boleh nak komen ni sebab memang wuih. Abang Awan cuma kata, wuih, itu je. Okey, dipersilakan para juri kita. Okey, Adik Rizky ni, saya Farid, Elvira Systems. Quick questions. What was the biggest challenge? The most difficult part or the challenges, the biggest challenges that you faced when you were building the project? Wi-Fi platform. Cabaran terbesar, macam mana tu? Is it the coding part? Is it hard Wi-Fi platform? Terbesar. I see. Untuk sambung dengan Wi-Fi ke atau untuk dapatkan data daripada Wi-Fi tu yang masalah tu? Sambung Wi-Fi. Okay, alright. Well, overall, good job, yeah. Good job for me. It's very impressive project, very practical. Yeah. Okay. Good job, Adik Rizkin. I'm so impressed with that project, with your level of standard 6 and come up with that kind of invention. My question is sort of a K-Bart question, out of the box. May I? Okay. Since you are inventing the project. My question is, how do you find the performance of Microbit in performing such kind of project? You faham maksud saya? I mean, you are developing the apa tu? Robotics punya project, sort of robotic punya project. What is the capacity? What is the capability ataupun kebolehan Microbit? Boleh ke? Sebab orang sebelum ni the normal question is, alah Microbit tu macam sekolah rendah je, tak ada dah nak buat ni. Tiba-tiba tengok projek Adik Rizkin macam, wow, ini bukan level sekolah rendah ni, boleh masuk universiti, langkah 5 tahun sekolah menengah. So macam mana pendapat Adik Rizkin selepas membina projek tersebut? Susah ke soalan tu? Rasa macam soalan paling senang tu. Boleh ke dia buat jawapan dia? Boleh ke tak boleh? Semua boleh buat. You just need to put some hard work in it. Wow. Okay, good answer. Okay, terima kasih Adik Rizkin. Satu persembahan yang menarik, satu idea yang menarik juga. But my worries is that kalau abang Wan yang jadi apa nama tu food panda di apa tadi, jangan tak main makanan tadi, saya takut dengan robot-robot tu tadi. Kau tak menarik sangat kan? Okay. Saya nak tanya sikit lah Rizkin, idea. Selain daripada tadi ada Rizkin dah tunjukkan kita boleh hantar duit contohnya tadi kan, money dispenser. Ada tak idea lain yang Rizkin yang rasa idea Rizkin ni yang kita boleh gunakan untuk aplikasi yang lain selain daripada apa yang Adik Rizkin dah tunjukkan tadi? Apa itu? Okay, do you have any idea, ada application that you may apply this this idea? Okay. Tadi kau. Tak ada. But okay, I give my comment. It's a good idea actually. If nowadays we go some shops, for example, they don't allow us to come in. For example, hardware shop, for example, they ask us to stay outside, and then they will ask us what product or what they want to buy. So by using this technology, for example, okay, kita boleh guna dalam kedai tu lah. Okay, so dia boleh hantar barang ke depan gunakan robot to their customer. Or between their staff, for example, so we minimize the movement inside the shop and so on. So it's a good idea. So
just to share what I have in my mind in terms of the marketability of your product. Okay. Tahniah Rizky, saya kembalikan kembali kepada Abang Wan. Terima kasih. Okay, terima kasih Doktor. Terima kasih para juri semua. Abang Wan, sebab apa tadi Abang Wan tak nak komen Abang Wan tu? Sebab Abang Wan rasa macam, wow, impressnya. Sebab dia adalah, orang kata, robotik punya application. Dia memang kata menggunakan microbit di dalam robotik. Selama ni orang nampak microbit dah hanya boleh digunakan hanya untuk sekolah rendah, sekadar bunyi, sekadar keluar lampu, gitu-gitu je kan. But actually, you can do microbit. You boleh gunakan microbit untuk dalam pelbagai aplikasi. Alamak, Rizky dah tak ada. Di manakah Rizky? Di manakah Rizky? Okay, Rizky. Alright. Sekarang ni, benda yang paling yang Abang Wan suka adalah idea tu sebenarnya. Macam yang Prof. Madia tadi bagi tahu, yang benda ni boleh digunakan di kedai-kedai, di ataupun di shop-shop, terutama waktu COVID. Not only waktu COVID ajalah. Saya rasa, Abang Wan rasa nanti norma baru ni akan sampai, orang kata, sampai bila-bila pun kita akan berada dalam norma baru. Maknanya, kurangnya contactless kat situ dalam berbagai-bagai orang kata industri ke ataupun dalam berbagai-bagai tu, jadi kita banyak guna contactless. So benda ni amat berguna. Cuma macam-macam Dr. Edu dia cakap tadi lah, kalau dah Abang Wan jadi Grab, orang kata Food Panda tu, robot-robot tu Abang Wan bawa balik. Sebab memang best. Memang tu benda best. Jadi sekarang ni, tadi doktor tak tanya lah berapa kos semua sebab dah boleh macam kata, lepas ni mungkin boleh buat macam AI punya cerita kot rasanya lepas ni. Menggunakan microbit kita buat AI doktor saya rasa. Betul. Berapa kos dia sebenarnya Biskit? RM400 ke bawah? bawah mana tu? RM300 sampai RM400 je. Okey Datuk, boleh Datuk. Nampak maknanya kalau kita berbelanja, kalau kita pay cost adalah RM100, mungkin ada range produk yang kita boleh buat. Kalau kita orang kata untuk buat lagi satu projek yang lebih orang kata ni, mungkin kita perlu beli lebih banyak lagi orang kata aksesori ataupun peralatan yang lain untuk membuat lagi projek-projek yang mungkin orang kata dia bergantung pun lah. Cost tu, mana projek tu bergantung juga kepada cost juga sebenarnya yang Abang Wan nak beritahu Janganlah kita expect RM10 tapi kita nak buat projek robotik. Macam tak logik kan? Jadi berlogik-logik lah di situ Okay Rizky, good job. Memang sangat menarik projek tu. Abang Wan rasa boleh dikomersialkan kot rasanya ni. Kalau boleh tak kisahlah nak masuk. Kalau boleh masuk UM jumpa tu Dr. Ainuddin tu. Boleh Dr. Ainuddin? Tak sebenarnya kalau boleh saya komen sikit lagi ke? Ada masanya? Boleh. Sila. Dia idea dia bila saya tanya pasal cost tu satu dari segi commercialization lah, tapi sebenarnya kalau kita tengok daripada satu aspek yang lain, kita yang lebih kita pentingkan adalah idea itu sendiri. Kan? Sekarang ni cost tu sebenarnya dia diperlukan untuk kita nak apa? Kita nak demo, kita nak realisasikan kita punya idea tu. So, dengan menggunakan microbit ni kita dapat tunjukkanlah macam mana idea kita tu. Okay, proof of proof of concept kan. So kita berjaya tu okeylah, lepas ni untuk commercialization mungkin kita boleh jumpa microbit untuk dah kita ada deal dari segi commercialization lain pula kan. Tapi di sini kita yang penting ni macam mana kita nak tunjukkan idea kita tu gunakan microbit ataupun alat-alat yang ada lah supaya kita dapat tunjuk idea kita tu. Okay, tanya. Rizkin. Okay. Memang mantap tengok doktor tu. Ainuddin kata memang mantap lah tu. Apa yang diperkatakan oleh Dr. Edudi tu memang Abang Wan memang setujulah. So Rizkin, Abang Wan cuma nak bagi tahu, jangan lupa nanti join orang kata kita punya Do Your Bit Microbit Do Your Bit Ini memang peringkat orang kata level, orang kata international level. So Abang Wan rasa projek Rizkin ni memang boleh pergi lebih jauh ke peringkat antarabangsa. So good luck dengan kita punya ni. Okay, terima kasih Rizkin. Okay, bye. Okay, Brother Director, kita nak pergi kepada next punya ni ke? Okay. Rizkin atas persembahan yang memesonakan tadi. Baru separuh Berapa orang baru? Ada lagi 1, 2, 3, 4. Ada lagi 4 orang. Okay. Kita teruskan. Saya teruskan ya. Terima kasih juri-juri juga atas komen-komen tadi. Seterusnya saya mempersilakan adik Anzar bin Roziman. Assalamualaikum dan selamat petang kepada juri-juri, kepada barisan juri-juri sekalian semua. Nama saya Anzar bin Roziman daripada SK Bandar Penawar 2 Johor.
Sebelum saya meneruskan inovasi ini, saya ingin menunjukkan satu video. Berdasarkan video tadi, nasib baiklah ada autogate. Autogate dapat menyelamatkan mangsa daripada derompa. Oleh itu, saya telah membina prototip smart kit house yang mempunyai ciri-ciri 3K, iaitu keselamatan, kemudahan dan keselesaan bagi penghuni. Selain itu, ia juga boleh dijadikan alat permainan kanak-kanak pada masa kini. Mari saya tunjukkan bagaimana autogate ini berfungsi. Saya telah menggunakan microbit, superbit, bateri, jumper wire, servo dan juga ultrasonic sensor. Apabila ultrasonic sensor mengesan sesuatu pergerakan ya, kurang daripada 15 cm, ia akan link pada servo dan servo akan menarik pintu. Apabila saya berada di halaman rumah, saya hanya perlu menekan butang di halaman rumah tanpa perlu masuk ke dalam balkoni rumah. Apabila saya menekan butang A, ia akan menyala. Tapi apabila saya tekan butang B, ia akan memadam. Saya telah menggunakan microbit, bateri, crocodile clip, LED dan juga perbintang. Perbintang digunakan untuk menghadkan arus elektrik. Apabila saya berada di dalam rumah, saya menggunakan noise sensor untuk menutup dan membuka tingkap. Saya telah menggunakan open. Saya telah menggunakan microbit, sensor bit, bateri, juga servo. Ini adalah programming untuk autogate. Saya telah menggunakan forever dan set instant. Saya menggunakan ultrasonic kerana apabila ultrasonic berhubung dengan sesuatu benda, ia akan berhubung dengan servo di mana servo akan membuka pintu. Ini adalah programming bagi LED. Saya menggunakan on button A press kerana apabila saya menekan button A, ia akan menyala. Tapi apabila saya menekan button B, ia tidak akan menyala. Ini adalah programming bagi auto window. Saya menggunakan on start dan servo writing T1 2 1. Kerana apabila saya menghidupkan microbit, ia akan pergi ke servo akan pergi ke 180 darjah. Saya menggunakan forever dan set noise. Apabila noise melebihi 70 dB, ia akan membuka tingkap. Penutup. Dengan adanya microbit, ia telah memberi ruang dan peluang untuk saya meneroka dunia robotik dengan lebih mendalam. Mungkin pada masa ini, saya hanya mampu membina prototip smart kit house. Tapi, tidak mustahil jika pada masa akan datang, saya benar-benar mampu membina kawasan perumahan yang mempunyai ciri-ciri keselamatan, kemudahan dan keselesaan kepada penghuni. Ini bertepatan dengan tema pertandingan iaitu solusi kesejahteraan diri dan komuniti. Atau sekiranya ia menjadi alat permainan kanak-kanak, diharapkan ia mampu ditambah baik untuk dijual di pasaran antarabangsa. Aku ingin menyelesaikan masalah. Terima kasih, Elvira. Buat air sirap campur bukit selasih. Sekian, terima kasih. Oh, wow. Terima kasih, Rik. Sebut nama company abang, Rik. Berkan lebih. Tak ada. Kita sama. Okey, Hamzah. Abang-abang cukup sukalah projek Hamzah ni sebab dia ada tiga benda tau sebenarnya.
Tapi boleh dipenambahbaikan. Pertama ni dia pakai atas Sony, dia nak buka gate rumah dia. Eh? And then keduanya dia orang kata guna button lah. Maksudnya sebelum masuk rumah dia boleh on off lampu dia. Eh, betul eh? Dan yang ketiganya dia menggunakan orang kata voice recognition untuk buka. Lebih kurang macam tu lah, macam voice punya sound untuk buka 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 pintu kan. Wah, oh, itu benda menarik kan. Walaupun ya, dia secara asas dia tu memang dah okey lah. Janganlah fikir kata atau Sony ni kalau ada hantu lalu pun terbuka pintu tak lah. Macam tu kan, kita mana asas tu memang masih ada. Ha, itu yang berkenal. Okey, tanpa berbuang masa Abang Wan mohon para juri untuk memberikan komen atau soalan ya. Okey, terima kasih. Okay. Okay. Assalamualaikum. Di Amza, saya Farid, Evira Systems. Ah, ni kena komen. Saya memang suka lah semangat tu. Semangat mereka cipta tu. Eh. Memang bila dia ada peluang, ada masa dan ada kata apa, pengetahuan yang kita memang definitely lah. Memang boleh bina benda yang kata bukan setakat skill model, boleh buat the whole smart city lagi kan. Memang, itulah. Syabas, syabas. Itulah soalan saya satu je. Nak tanya tadi soalan yang sama juga. Dalam masa projek tu, apa yang paling mencabar sekali pada adik lah masa buat tu? Benda paling mencabar. Bahagian mana yang paling mencabar benda sekali? Benda paling mencabar sekali apabila saya ingin mendownloadkan programming ke dalam Microbit, tapi masa tu internet tak ada. So, dia jadi jam. Dan apabila saya mahu memasang scan port, dan saya terlupa, saya boleh rujuk pada buku manual. Okey, itu saja. Okey. Okey, Adik Amza. Tahniah Adik Amza, berapa tahun umur ya? Okey, dah jadi 5. Okey, saya sangat memahami perasaan Adik Amza yang nak mendownload tiba-tiba internet tak ada. Okey, kami yang buat coding-coding tahu perasaan itu macam mana. So, Adik Amza tidak keseorangan lah. Okey, soalan saya senang je. Berapa lama Adik Amza ambil untuk buat semua coding-coding bagi 3 stage projek adik tu? Wow, satu hari satu bahagian. Kan macam mana? Okey, itu saja. Terima kasih. Okay, terima kasih Adik Amza. Satu produk yang menarik. Besar sangat kan, dia punya konsep, dia punya scope projek tu besar betul kan. Saya tengok tadi dia, saya boleh consider apa nama, Abang Izwan tolong betulkan kalau saya salah, dah macam apa smart house betul, betul ke? Tu dia orang memang konsep smart house dah tu dia buat tu betul. So sekarang Microbit pun dah boleh guna sampai untuk that level lah, Asyad. Okay, so saya nak tanya Adik Amza, Amza nampak apa solution ni sekarang ni Adik Amza implement di, kalau ikut model yang Adik Amza buat tu, rumah kan. So Adik Amza ada idea lain tak? Di mana lagi rasanya kita boleh gunakan ataupun kita boleh aplikasikan idea Adik Amza selain daripada smart house yang saya cakap tadi lah. Saya juga boleh membuat satu kereta automatik. Okay. Kereta automatik eh. Okay, tak apa. Terima kasih. Saya sebenarnya tadi suspend juga sebab pada mula-mula persembahan tu ada video kan. Saya pun pelakon dia, bukan Abang Buan. Kalau tidak tadi, baiklah. Okay, terima kasih Adik Amza. Tahniah atas produk yang apa nama ni, idea yang sangat menarik. Okay, teruskan dan good luck. Okay. Okay, terima kasih para juri kerana memberi komen kepada Amza. Amza memang satu orang kata idea yang menarik eh, sebab orang kata smart city tu bukan senang eh. Bukan smart city, smart home tu bukan senang kita nak buat eh. Kita boleh buat berbagai-bagai aplikasi untuk smart home ni, tapi orang kata daripada apa yang Amza buat adalah asas kepada orang kata, smart home yang lebih canggih eh. Macam adalah benda-benda lagi yang kita perlu tambah. Tapi untuk level-level orang kata sekolah rendah, level-level Amza, memang saya rasa dah memang dah cukup orang kata untuk orang kata apa, kita implementkan apa yang idea dalam kepala kita kepada bentuk yang fizikal. Tahniah Amza, Amza telah berjaya eh benda tu eh. Terima kasih banyak Amza.
good luck eh. Nanti insyaAllah kita akan jumpa lagi Hamzah. Okay, kepada moderator, boleh kita pergi kepada next ke? Terima kasih Adik Hamzah atas pembentangan yang mengagumkan tadi. Seterusnya kita akan teruskan dengan peserta yang ketujuh, iaitu Cho Zui. Adik Cho Zui. Good afternoon, judges. My name is Cho Zui. My programming is Microbit Power of Life. Microbit Power of Life is a concept for contactless in order to reduce the risk of infection of COVID-19 in hospital environment or at home. Auto lighting. LED is triggered by ultrasonics. LED is triggered by ultrasonic sensor. Raise your hand near to the sensor, less than 5 cm to less than 5 cm to turn off. Wave your hand further from sensor, less than 15 cm. LED auto switch. LED auto turn on by low light level. LED auto turn off by high light level. Autobot delivery system, sending the food automatically to the destination. Robot will stop and display red light when ultrasonic sensor detect any object less than 5 cm. Continue to final destination when object is moving away. Inside the robot has a sensor. It will detect, it will send to on. When I let go my hand, the sensor will detect the higher light level and the LED will turn off. When I wave my hand nearer to the ultrasonic sensor, it will turn on. I wave my hand further and the LED will turn off. This is the coding of the light level. On button A press, it will come out the light level. Forever will show icon love shape. If light level less or more than 8, the digital right pin P1 to 1 is mean it will turn on. Digital right pin P1 to 0 is turned off. Thank you. Hello, Adik Chow Zawi. Yes. Finish your presentation. Hello? Yes.
Finish. Okay, thank you so much Adi Chow, Chow Zawi. Betul eh? Alright. Okay, ni Abang Wan cuma nak cerita sedikit eh. Sebab first kali yang Abang Wan rasa macam agak macam wow sikit. Bukan wow sikit, the wow adalah because of the title tu. Apa microbit what is the title of your project? Microbit Power of Life. Ah. Tajuk tu pun dia punya title pun actually is a microbit the power of life. Weh. Itu kalau kita tengok bila dengar tajuk pun dah wow. Kan? Apa benda lagi power of life? Tapi bila kita tengok tadi daripada projek dia dah ada combination eh. The combination between robotik dia ada, dia kata orang kata automation pun dia ada. Everything is already orang kata macam like a combo punya projek eh dalam projek Chow Zawi ni tadi. So apa-apa tak nak boleh dengan masa Abawan minta para juri lah untuk komen ataupun bertanya soalan eh kepada Adik Chow. Alright, terima kasih. Okay, afternoon Zawi. My name is Farid yeah, from Aviva Systems. Okay, same question. For this project, yeah, there are many aspects, many components. So which one is the biggest challenge for you? Which part of it? Which part of the project? Is it the hardware, the software, or the coding, or sensors, or which part? The rare micro. Yeah. The rare micro come out like the rare micro problem. Okay. I see. Sometimes so how do you solve the problem? I ask my teacher and my parents to guide me. Okay. Yeah, good job. Yeah, good job. Okay, how Chai Chow Zoyi? How old are you before that? Sorry, can you repeat? How old are you? 9 years old, oh, so young. Okay, good job. With your age, at your age, 9 years old, you managed to produce that kind of project. So my question is, how do you find a microbit programming? Is it difficult? Is it manageable or what? I asked my mother to program it and I tried to work or not working. So do you find a programming using microbit easy? Yes. Okay, that's all. Thank you. Okay, well done, Zui. And 9 years old, right? Okay. Besides the what you have produced now, so you show that it works from and product from hospital to the ward, and so on, simply from doctor. Do you have any idea okay, for the implementation of or solution? Sorry, where can we implement it? Sorry, do you have any idea where can we implement your solution besides what you have demo just now? Sorry, can you repeat again? Do you have any idea where can we implement okay your solution besides what you demo just now? I think you show that we can use it at we can implement it at a hospital, for example. But is there any other place that we can implement that solution? Yes. Your idea? Where? School. Okay. Thank you very much. That's all for me. Well done and good luck. Thank you, Zui. Thank you. Okay, thank you so much untuk Adik Zawi. You know what? Because apa yang tadi yang bagi tahu jadi where are the place that we can implement this orang kata solution. Apa-apa pun terfikir sekolah tau. Tapi itulah
Oh, budak 9 tahun pun. Mana umur 9 tahun pun dah boleh fikir benda tu. Ai, apa nak jadi ni? Actually, very good job, Zawi. It's very interesting and awesome project. Alright? Okay, memang terbaik. Then I memang suka sangat Zawi ni. Kenapa? Dia seorang yang memang jujur. Yeah? Why? Because dia beritahu, mak dia yang tolong programkan. But it's good. That mean, maknanya kita ada orang kata, dengan microbit ni, even parents, cikgu, walaupun tak ada background dalam programming atau engineering pun boleh join bersama-sama dengan anak-anak untuk orang kata kalau ada anak ada idea mungkin parents boleh bantu untuk anak-anak ni untuk membina projek-projek yang menarik sebab kadang-kadang sebab microbit ni terlalu mudah dari segi programming dan benda semua. So I think what kita nampak daripada Zawi punya project actually is a good combination between parents and anak-anak yang berada di rumah. Thank you Zawi, good luck for you. Alright, hope we see you again. Okay. Thank you so much. Okay, bye. Thank you. Alright, okay, kita pergi kepada next kot. Yang ke-8 rasanya moderator. Baiklah, kita akan teruskan yang ke 8. Ada lagi 3 orang actually. Yang ke-8 iaitu adik Muhammad Danish Redza bin Satri untuk meneruskan pembentangan seterusnya tanpa kita melengahkan lagi masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Danish Redza bin Satri daripada Sekolah Rendah Agama Bersepatu Keluang akan membentangkan projek saya iaitu Ancient Counting. Dalam menjalani norma baru disebabkan COVID-19, penjarakan sosial adalah salah satu kaedah yang amat penting. Ini adalah untuk memastikan penularan wabak ini dapat dibendung dengan sewajarnya. Sehubungan dengan itu, saya dari Serap Peluang telah menghasilkan entrance counter dengan aplikasi Microbit. Sistem ini adalah untuk mempamerkan jumlah bilangan pengunjung yang berada di dalam sesuatu premis. Sistem ini amat sesuai untuk diaplikasikan di pasaraya, perpustakaan, dan tempat awam yang lain. Untuk memberikan kefahaman yang lebih jelas, saya akan menggunakan diorama bagi menunjukkan pergerakan masuk dan keluar pengunjung. Sistem ini berfungsi apabila pengunjung masuk melalui pintu masuk. Ultrasonik akan mengesan pergerakan masuk pengunjung dan akan memberi signal kepada servo untuk bergerak 30 darjah dan menekan button A. Secara terus, panel microbit akan menunjukkan bilangan pengunjung yang berada di dalam premis tersebut. Manakala, apabila terdapat pengunjung yang keluar melalui pintu keluar, ultrasonik akan mengesan pergerakan keluar pengunjung dan memberi signal kepada servo untuk bergerak 30 darjah dan menekan button B. Secara terus, panel microbit akan menunjukkan bilangan pengunjung yang tinggal di dalam premis tersebut. Sistem ini dapat di-reset dengan menggoncang pelahan microbit. Microbit akan menjadi sifar setelah digoncang pelahan. Kebaikan menggunakan sistem ini adalah kita dapat menghadkan bilangan pengunjung yang berada di dalam sesuatu premis. Secara tidak langsung, kita dapat menjaga penjarakan sosial pengunjung. Sebelum saya akhiri program ini, saya akan menunjukkan video entrance counter ini. Thank you.
Berikut adalah blok untuk entrance counter. Berikut adalah blok untuk entrance counter. Berikut adalah blok untuk servo dan juga ultrasonic. Untuk penambahbaikan, saya akan menggunakan saya pada masa yang akan datang, saya akan menghadkan bilangan pengunjung dan apabila pengunjung melebihi had, microbit akan menunjukkan ikon pangkah dan mengeluarkan bunyi siren. Secara keseluruhan, saya mewakili guru Encik Omar Abdul Aziz berharap agar sistem ini dapat memberikan kebaikan dan manfaat terutamanya di dalam norma baru ini. Sekian, terima kasih. Oh, wow. Sebab Abang Wan tadi sampai orang kata terleka lah tengok video. Adik, Dennis ni. Sebab bukan apa tau, cara dia mempersembahkan projek dia tu, Abang Wan rasa macam very, orang kata smooth lah. Smooth dan dia agak teratur dan orang kata dari segi lontaran suara tu pun dia agak jelas lah. Oh, dah macam AF pula dah. Pitching pun kena. Oh, macam tu lah orang kata eh. Jadi Abang Wan tak nak buat dengarkan bahasa, Abang Wan serahkan kepada juri untuk memberikan komen eh. Okay. Okay. Assalamualaikum Denny, saya Farid ya, Elvira Systems. Oh, ada Denny Small lah. Kat mana Denny Small ni? Okay. Macam inilah sebenarnya ya, baru orang kata nampak ke idolan tu ya, kata nampak cara presentation tu memang lain daripada yang lain lah. Ya. Yeah. So, terbaik cara presentation very clear. Satu soalan saya, sama juga macam sebelum ni, dah semasa membuat projek tu, apakah cabaran yang paling susah sekali? Cabaran apa yang paling besar lah dalam masa kita buat projek tu? Cabaran saya semasa saya membuatnya adalah sensor dan juga servo, kerana sensor amat sensitif. Dan juga servo amat susah untuk menekan button. Okay, adik Dani, tahniah atas presentation yang bagus dan projek yang bagus juga. Boleh saya tahu tak berapa umur adik Dani? 10 tahun. Oh, ingatkan dah jana, baru 10 tahun ke? Okay. Alright. So, ada banyak programming yang saya nampak adik Danish buat tadi. Antara bahagian-bahagian programming tu, yang mana paling susah sekali nak buat? Dan servo. Servo juga. Hardware pun servo, programming pun servo. Kenapa sebab tu? Servo tu nak set dia first-first kali 90. Tapi terlalu kuat. Jadi diturunkan menjadi 70. Tapi masih kuat lagi. Saya turunkan menjadi 30. Wow. Ada banyak yang dicakap dalam bahasa teknikal eh. Servo 90-70 angle dia. So untuk pelajar sekolah rendah berumur 10 tahun tu, wow lah tu Abang Wan. Okay, tahniah Adik Dani. Terima kasih. Okay, terima kasih Adik Dani. Satu persembahan yang menarik. Okay, jelas untuk saya. Soalan saya, okay. Kalau katalah microbit berikan semua peralatan yang diperlukan oleh adik Danish. Kalau katalah saya nak ada 10 set counter ni, berapa lama masa yang diperlukan oleh adik dan untuk siapkan 10 set counter? 7 hari. 7 hari. Hari eh? Okey. Okey, terima kasih Adik Danish. Wow. Itu dia 7 hari eh. Kata cerita Melayu tu. 7 hari mencintai mu. Itu yang kaya 7. Tapi apa awak rasa kan? Danish memang ada bakat lah untuk menjadi orang kata masuk pencutus umat ataupun imam muda, sebab bercakap tu memang clear lah. Abang Wan memang suka sangat.
Atau projek tu lagi dia boleh penambahbaikan selain daripada mungkin pakai servo untuk click button tu, sebab itu adalah first time yang Abang Wan tengok orang punya idea pakai servo untuk tekan button tu. Biasanya orang guna sensor tu untuk orang kata apa, secara automatik tak payah tekan button pun, maknanya dia boleh terus control by microchip untuk gerakkan servo tu. Tapi ini adalah satu cara yang berbeza lah, teknik yang berbeza. Tapi very good job Muhammad Danish, Abang Wan memang suka Okay, terima kasih adik-adik, good job semua. Alright. Terima kasih. Okey, moderator, kita pergi kepada peserta yang seterusnya, yang kedua yang terakhir. Okey, baiklah. Terima kasih adik adik Danish tadi atas persembahannya sangat luar biasa. Seterusnya kita akan mempersilakan adik Nur Kalisha Sofia binti Ahmad Kamarul untuk mempersembahkan projek beliau. Nampak macam ada masalah teknikal lah kat situ. Adik Kalisha okey ke? Boleh ke? Boleh ke? Dah boleh start ke? Dia sangkut-sangkut. Hai, assalamualaikum Tuan-tuan dunia. Dan penonton sekalian. Saya Nurul Syafiqah. Bagi sekejap adik Kalisha, sekejap dekat adik Kalisha, sebab adik Kalisha. Sat adik Kalisha. Tak berapa nak dengar ni, tak berapa dengar dan tersangkut-sangkut lah adik Kalisha. Boleh buat lagi sekali ke? Boleh buat lagi sekali. Cuba bagi elok sikit dia punya internet tu. Ni daripada mana ni? Ha? Dari negeri mana je adik Kalisha? Sekolah mana? Negeri mana? Kampung? Kampung kat mana tu? Ha? Oh, Melaka. SK Gunung. Macam mana para juri, ada idea tak kita nak bantu adik Kalisha ni? Sebab internet agak ni lah. Okey, cuba ulang lagi sekali. Saya mula semula ya. Boleh. Hai semua. Saya Sofia dari tahun 3 dari SK Gunung. Bagi saya tanya, nak Malaysia ke Malaysia? Saya tanya,
Ini yang bilang saya komentar, dia diuntung hadiran manusia yaitu pencahayaan menjadi malap yang aku bilang beroperasi. Lihat, ada tiga cahayaan. Ada yang ada yang tahu, beliau mencuci tangan aku. Dan mesti begini. Adik Kalisha, Adik Kalisha, saya minta maaf saya terpaksa berhentikan kerja Adik Kalisha. Saya rasa mungkin kita boleh mainkan video tak Adik Kalisha main video? Boleh ke? Sebab internet terlalu slow sangatlah pada Adik Kalisha ni. Boleh? Moderator boleh bantu moderator? Moderator tolong bagi suara sound sikit pada video Adik Kalisha. Sekarang saya tengah buat coding. Lepas ni saya akan download dan kita lihat hasilnya. Hai semua, Assalamualaikum. Saya Sofia, murid tahun 3 dari SK Ganon. Bagi menyertai pertandingan MIRC Melaka 2020, mari saya perkenalkan anda kepada projek yang menggunakan kepintaran Microbit Smart Timer 1.0. Ini Microbit yang telah saya programkan. Apabila ia mengesan kehadiran seorang, iaitu pencahayaan menjadi malam, ia akan mula beroperasi. Lihat tanda tik muncul dalam kiraan 5, ambil sapu. Mulakan cuci tangan apabila muzik berbunyi. Selesai. Okey, nampak gayanya sebab kita terpaksa tayangkan video sebab untuk makluman semua juru-juri tak pernah lagi menonton video-video ni semua. Jadi disebabkan oleh masalah teknikal ni, tersangkut-sangkut internet di Adik Kalisha ni, jadi kita tunjukkan kepada juri video lah. Cuma nanti Kalisha, tak apa, it's okay. Sebab internet memang tak boleh lah Kalisha, boleh lah. Cuba Kalisha bercakap dengan Abang Wan, boleh ke? Cuba cakap sesuatu untuk Abang Wan, boleh ke? Memang dia agak sukar . Jadi maknanya terpaya daripada projek tu sebenarnya simple sebenarnya dia, tapi dia menarik . Apa-apa tak terfikirlah benda tu, maknanya hanya yalah kita main basuh main belasah idea dia original. Ya, idea dia memang original. Itu yang apa-apa macam oi memang. Okey, apa-apa serahkan pada juri lah. Apa-apa pun nak excited sangat. Nanti biar juri tanya Adik Kalisha. Kalau tak ada Kalisha tak boleh nak jawab kat situ. Cuba Kalisha jawab dekat message tu ke kalau boleh. Cuba. Ya.
Okay, assalamualaikum Adik Kalisha. Saya Farid. Kalau tak boleh dengar, kalau tak boleh jawab ni tak dengar, tulis kat mesej ya. Okay, itulah. Pertamanya memang saya suka sangat tengok sebab kata apa? Praktikal dan original lah sebenarnya. Sebab memang betul basuh tangan, betul ke dia basuh tangan tu cukup masa ke tidak kan? Dengan yang ini adalah benda yang memang terbaik lah. Okay, soalan saya sama juga macam sebelum-sebelum ni, semasa adik buat projek ni, apakah cabaran paling besarnya masa membuat projek ni? Cabaran ni adalah cari lagu yang sesuai dan tempo yang sesuai untuk melodi. Macam mana cara menyelesaikan tu? Cara macam mana mencari penyelesaian kepada masalah tu? Langkah-langkah dia. Saya terpaksa buat banyak kali. Betul. Itulah jawapan yang saya nak dengar. Memang itulah cara dia. Tak ada cara. Kadang-kadang kita buat benda tak ada shortcut. Kita belajar bila kita buat banyak kali, kita faham. Itu yang saya nak tahu. Itu yang saya nak tahu jawapan. Memang tepat sangat jawapan tu. Okay, ikut job adik, ikut job. Hai adik Kalisha. Saya excited ni sebab adik Kalisha is the only girl dalam finalist kita. So dia support women in STEM. Itu yang penting. Kurangnya apa girl and woman in STEM. So adik Kalisha adalah salah seorang woman yang berada di dalam STEM yang dicari-cari. Okay, worldwide. Okay, good job juga untuk projek adik Kalisha, walaupun internet sangkut-sangkut tapi apa terus apa tabah sehingga ke hujungnya. Okay, soalan saya simple je. Macam mana adik Kalisha terfikir nak keluar dengan idea mengira timing yang betul untuk mencuci tangan ni? Idea, again, it's about idea. Sangkut ke internet dia? Adik Kalisha boleh ulang ke? Tadi macam mute je saya rasa. Okay. Lepas tu macam mana jawapan dia? Ke nak minta adik Kalisha type, Abang Wan? Tulis jawapan kat tepi tu. Sebab saya tak dengar ni. Adik cuba type kat tepi. Cuba type kat tepi jawapan tu. Ada tak? Dekat mana-mana, dekat komen tu ke? Rasa memang internet agak memang bermasalah lah di sana. Minta maaf lah para juri. Minta maaf lah Dr. Ainuddin. Nak buat macam mana kan? Kita dapat idea lah. Ha? Tak apa. Tak apa eh? Eh tapi kan. Bukan... Saya tadi baru nak suruh Elvira supply tu. Hardware supaya orang boleh pasang kat sekolah. Eh tapi idea tu serius lah. Dia adalah idea tu tau. Kan ni. Kita punya lah fikir canggih-canggih yang dia macam. Tapi idea tu best. Original. Memang best. Dia simple. Tapi tepat, original tepat. Idea. Ah, itu yang mahal. Itu yang kita rasa macam wow. Tapi tak apa, dah internet dah ni kan. Jadi terpulanglah kepada kebijaksanaan juri-juri lah. Untuk ni menilai. Okay next, kita rasanya peserta yang terakhir eh. Boleh. Minta maaf Dr. Zaini, seorang je perempuan. Ah, rasa seorang perempuan kot rasanya. Tak apa, nanti tahun-tahun depan kita cuba lagi. Untuk perbanyakkan woman in SAM. Okay, kita pergi peserta seterusnya yang terakhir. Silakan. Baiklah, kita akan pergi ke peserta yang terakhir iaitu Mama Akil bin Hairul Muzammil.
akan persilakan adik Hairul Akil Hairul Muzammil. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Boleh mula? Boleh, teruskan. Boleh, boleh. Teruskan, teruskan. Oh, ada mak juga kat situ. Assalamualaikum and a very good morning to all honourable judges, the organising committee, parents and dear participants. Hi, my name is Muhammad Akil bin Hairul Muzammil. I'm 12 years old and I'm from SK Jalan Datuk Palembang, Melaka. I have made official the Can You Take Distance when we are in public. The project was inspired after my school had asked us to make a facial during the MCO and we can put it on during the school when the school starts. So this is the facial that I first made. We had been advised to wear masks or a facial to protect ourselves during this COVID-19 pandemic. The advantage of using a facial is that it can be recycled after we sanitize them. But one thing was not solved was the social distancing. I struggled to gauge the distance of 1 meter when I'm in public. My keep the distance facial is made using microbead as the main board and ultrasonic sensor as a sensor that can measure distance. The one that I'm using is the HCSRO4 ultrasonic sensor. The ultrasonic transmitter transmits an ultrasonic wave. This wave travels in air and when it gets objected by any material, it gets reflected towards the sensor. This reflected wave is observed by the ultrasonic receiver. The sensor can measure the distance within a wide range of 2 cm to 400 cm and 30 degrees around where the sensor is being projected. Besides ultrasonic sensor, I've also used a buzzer as an output that can be. I've also used an edge connector to connect the wires here and there. The edge connector is easy to use and they also tend to be neat and safe and easy to use, even if the circuit has many input or outputs. One of the challenges that I faced in making this project was to fit all the components in a box. This box. We tried to make holes into a ready-made box using a solder, and it turned out horrible. At last, we decided to make a customized casing using a 3D printer. So this is the final product, and this is how it works. So when I put my hand in front of you, it will be. So if the actual distance detect less than 100 centimeter, digital right pin will turn on port 0 to switch on the buzzer and will show icon X on the screen. If the actual distance detect more than 100 centimeter, digital right pin will turn on port 0 to switch on the buzzer and will show icon right on the screen. Pause time is 1000 milliseconds. Then pin will set back port 0 to off the buzzer. The best part of this project of mine is the box and sensor are not attached permanently. They are portable where you can choose to put on anything that you like, for example, in your bag or even a pouch. I really think that this project of mine can help in keeping the distance when we are in public. It can minimize the risk of us getting affected by the virus. I believe that my project is quite simple yet practical. It can be used by everyone, including the blinds. It really can help them to walk around in public. Overall, I hope that my invention can help many people out there during this tough time. Together, let's fight this virus. So that's all from me. Thank you. Wow. Mama Akil. Dah jam apa ni Mama Akil? Dah jam 6. Dah jam 6 eh? Oh, sebab memang menarik, projek yang memang amat menarik lah rasanya sebab dia banyak membantu kata waktu-waktu COVID ni lah. Dan juga yang paling best, walaupun tidak bukan waktu COVID pun, Abang suka bila adik berkata pasal yang boleh digunakan orang yang kurang, Abang kata cacat penglihatan pun boleh guna kan. That mean not only COVID but benda ni boleh digunakan di tempat-tempat lain. Tapi Abang tak nak cakap panjang, Abang akan serahkan kepada para juri dulu. Okay, silakan para juri.
Okay. Assalamualaikum, Akil. So my name is Farid. Yeah. Okay. So good presentation. Very clear. Very smooth. See, same question I asked. Throughout the project, yeah. So which part is the most challenging part for you when building this project? To fit all the voice to this box, because this box is too small to fit, so I decided to use a 3D printer. Okay. Thank you. Yeah, okay, thank you, thank you. Akil. Okay, Akil, a very good and very calm presentation so far. Very calm and very soothing. I don't know how to describe, but very smooth and soothing lah for me, soothing for my ears using this your phone. All right, so the project is good, very good as well, because the idea is original and it is detachable, as you say just now. It's not detached to only the face shape, but it's detachable, meaning that you can use it's multi-purpose basically. So my question is, what is the weight of the 3D printing, the whole devices? Okay, is the weight? Berat dia. I'm not sure, but I think it's 200. 200 grams. 200 grams, yeah. 200 grams. Okay, thank you. Good job. Thank you. Okay, thank you, Akil. Well done. May I know what is the, not the total, roughly, what is the total cost for you to come up with that solution? The total cost, the microbit is RM100 with the sets and wires. This thing is, I think it's RM15 something. So if you tambah sekali with the 3D printing, RM150, like that. Okay. Actually, it's okay. The RM100 is the core. Is the microbit stuff, where you, by having that, you can add more function actually to that product. That's good. No worries. So thank you very much, Muhammad Akil. Well done and good luck. Thank you. Okay, terima kasih Muhammad Akil. Terima kasih para juri kerana memberikan komen dan soalan kepada adik Muhammad Akil kita. Bahawa memang suka, macam Bapak kata dia original. Dia dapat selesaikan masalah dia. Terima kasih Adi Akil. Good luck. Okay. Terima kasih moderator. Okay. Rasanya cukup sampai di sini saja ke untuk Muhammad Akil. Terima kasih. Okay, moderator. Okay, terima kasih Muhammad Akil. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alright. Kepada semua. Nampaknya kita dah kata di penghujung. Penghujung orang kata Malaysia Microbit Idol kategori sekolah rendah ni. Abang Wan nak ucapkan terima kasih kepada semua juri-juri yang sudi meluangkan masa untuk mendengar dan memberikan komen nak bertanyakan soalan kepada adik-adik ni. Tapi bukan Abang Wan nak kata apalah, benda ni memang very, hari ni Abang Wan rasa macam Abang Wan impress lah dengan projek-projek pelajar-pelajar, sebab Abang Wan pun tak tengok tapi video ni lagi. Abang Wan memang nak tengok waktu ni, tu yang Abang Wan rasa berdebar-debar sangat tu. But dia orang kata above my expectation lah. Dua Abang Wan rasa macam biasa, tapi wow, dia memang Abang Wan rasa memang luar biasa. Dah rasa kalau tahun-tahun akan datang kalau kita buat, kita boleh mencungkil lebih banyak idea-idea dan orang kata talent-talent yang ada daripada sekolah-sekolah kita ni. Okay, sebelum Abang Wan nak mengundurkan diri, Abang Wan cuma nak beritahu yang kita akan umumkan pemenang ni pada hari Isnin di Facebook Elvira Systems Sdn Bhd. Bukan apa, sebab Abang Wan nak bagi peluang kepada juri-juri ni untuk dia bergaduh ni nanti ni. Untuk memilih siapa pemenang ni. Abang Wan tahu dah, diorang mesti nanti papu. Abang Wan tak masuk campur. Okay? Jadi Abang Wan akan serah kepada juri ni, bagi mereka masa untuk apa orang kata memilih pemenang tu, sebab Abang Wan tahu memang agak susah kali ni untuk kita memilih
siapakah juara ataupun menjadi first Malaysia by Kubi Idol ni. Sebelum kita mengundurkan diri, jangan lupa esok ada lagi kategori sekolah mendengar. Masa yang sama 2.30 hingga 4.30. Dan sebelum Abang mundur dia, Abang nak mohon kepada para juri, boleh pada Abang Farid, Abang Farid pula Cik Farid, lepas tu Dr. Ruzdani dan Dr. Profesor Madya Ainuddin untuk memberikan sepatah dua kata sebelum kita tamatkan kita punya sesi ni. Silakan Cik Farid. Okay, terima kasih Abang Wan, Abang Systems. Okay, secara keseluruhannya memang saya kata apa, impressed dengan apa hasil-hasil yang telah projek-projek yang telah dihasilkan, kesungguhan kita spend masa dan support-support daripada parent, daripada guru-guru semua untuk menjayakan projek ni lah. So itu yang kita nak, sama-sama kerjasama antara parents, guru, pelajar-pelajar. Dan bila kita jumpa masalah-masalah masa projek tu, masa itulah kita belajar banyak lah. Untuk student itulah yang terbaik lah. Kita jumpa problem dan kita cuba mencari penyelesaian dia. Nilai itulah yang kita boleh carry. Sampailah kita, itu yang kita cuba terapkan lah semasa pertandingan ni. Dan juga kita berdasarkan presentation yang ada tadi, yang clear, yang smooth, itu pun perkara yang baik lah untuk kita terapkan kepada student-student lah, so supaya kita boleh kita berkomunikasi dengan cara yang clear dan dengan cara yang menarik lah. Sebab Microbit Idol ni, Abang Wang boleh confirm lah, tema dia adalah technical dan juga presentation tu pun ada faktor lah, cara kita menceritakan sesuatu tu. Okey, sekian saja saya serahkan kepada juri yang seterusnya. Okey, terima kasih Cik Farid. Okey, tahniah kepada pelajar-pelajar sekolah rendah seawal umur 8 tahun ni tadi kan, 8 ke 9 tahun. Macam Abang Wan juga, saya punya expectation bila untuk pada hari ini adalah ialah projek yang sesuai dengan umur sekolah rendah, but it's exceeded I punya expectation since dia punya projek tu sangat wow dan dia sangat menepati dan memenuhi tema everyone can code, everyone can be an innovator, semua tu kita penuhi tema tu. Dan satu juga yang saya nak puji kepada adik pelajar sekolah rendah ni adalah terdapat beberapa juga pelajar yang daripada segi presentation itu yang skill yang kita nak di apa tu sekarang ni dalam pembelajaran di abad ini, selain daripada menghasilkan projek teknikal, selain daripada kebolehan berfikir secara problem solving, collaborative semua, tetapi kebolehan menyampaikan idea kepada panel, kepada publik supaya semua dapat faham apa yang kita buat. So saya rasa dengan Microbit Idol, first Microbit Idol ni kita telah dapat mencungkil bakat-bakat ini yang kita nak sesuai dengan namanya Idol, bukannya apa teknikal ke apa, kita nak cari talent yang complete in this all factors lah. Itu sahaja. Tahniah Elvira dan tahniah semua kepada pelajar-pelajar. You really made my day today lah. Thank you. Okay. Dari saya pula. Dah pening kepala sebenarnya ni. Bawa mikirkan apa kata-kata Abang Buan tadi. Kan nak kena bergaduh pula lepas ni. Nak kena justify pula markah-markah kita tu. Memang berat lah. Okay, InsyaAllah. Pertamanya tahniah juga kepada Elvira. Okay, atas usaha yang bagi saya sangat murni ni, okay, dalam membantu meningkatkan kita punya STEM, okay, dalam sistem pendidikan negara. Jadi tahniah kepada Elvira dan rasa tahniah juga kepada selain daripada pelajar, guru-guru yang membantu pelajar dan juga ibu bapa. Jadi kita dapat tengok kan, ibu bapa ada ibu yang jadi apa juru teknik untuk set up dan sebagainya. So tahniah kepada ibu bapa atas sokongan dan dorongan untuk anak anda semua. Jadi akhir kata, teruskan berinovasi untuk kecemerlangan kita. Yeah. Okey, terima kasih kepada para juri dengan orang kata-kata yang sangat bermotivasi yang apa-apa pun rasa
Abola rasa terharu ni kan, rasa macam sedih nak keluar air mata dah. Tapi sebenarnya Abawan pun apa-apa pun nak ucapkan terima kasih kepada semua pihak, bukan saja daripada pihak universiti, daripada pihak pensyarah macam Dr. Aigudin, Dr. Rosgani yang sentiasa menyokong kita punya orang kata objektif dan orang kata hala tuju yang kita nak meramaikan lagi pelajar-pelajar kita berminat dalam bidang STEM dan seterusnya lah eh. Dan Abawan pun nak ucapkan kepada terima kasih kepada ibu bapa dan guru-guru yang sentiasa membantu pelajar-pelajar ni dan anak-anak mereka ni untuk berinovasi. Abawan tahu kalau hanya anak-anak saja pun tak cukup. Dia perlu ada kata sinergi daripada guru, sekolah, ibu bapa, barulah benda tu akan menjadi mantap. Dan akhir kata, Abawan ucapkan tahniah kepada 10 finalis ni sebab anda adalah juara sebenarnya. Cuma insyaAllah kalau ada lagi tahun hadapan, kita akan buat lagi. Malaysia Microbiome ada dan Abawan harap akan ada lebih banyak lagi projek-projek yang mantap daripada adik-adik semua. Okey, di akhir kata Abawan ucapkan terima kasih banyak dan kita jumpa lagi. Ya, kalau boleh nak tengok siapa pada hari esok, kita ada kategori sekolah menengah daripada juri-juri yang sama juga. Okey, jumpa pada pukul 2.30 sehingga pukul 4.30 petang. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey, Assalamualaikum. Bye-bye. Okay, moderator, dah habis dah? Dah.